Hai semua, kat sini kami amalkan nampak dan dengar untuk elakkan kemalangan di rumah supaya kami semua rasa selamat. Jom ikut saya. Ikut peraturan supaya kita semua selamat. Bagus tak, Amir? Amir nak bobo. Tunggu dulu, Amir. Kita tak boleh terus masuk je. Kena berhati-hati ni. Jom kita tanya Mama. Boleh masuk tak? Jom. Jom. Sebelum panjat tempat tinggi, kena pakai ni untuk elak kemalangan. Yeay! Hello? Hah? Oh, Amir tengah bawa meter. Eh, Amir, kita tak boleh guna telefon semasa memandu. Bahaya tau. Mata ni kena tengok depan. Oh. Hati-hati bahaya tu. Okey. Kita mesti ambil kisah keselamatan diri dan orang lain. Supaya kita sama-sama selamat di tempat kerja. Okey? Ha, macam itulah, Abah. Ingat tau, amalkan, nampak, dengar dan rasa selamat. Sekian, terima kasih.